Kerusi Pesuruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasa Dato' Yaakob bin Haji bin Haji Maksam isukan satu kenyataan media in case dia tentang ke atas kematian Syed Muhammad Azlan bin Syed Muhammad Noor. Dalam laporan ini, mereka telah mengemukakan beberapa cadangan kepada pihak kerajaan, termasuklah kepada pihak PDRM, dan juga ada buat satu cadangan kepada kerajaan supaya terutamanya kepada Jabatan Peguam Negara supaya bolehlah meminda peruntukan kamen kesesakan dan akta keterangan tahun 1950 bagi memasukkan peruntukan anggapan dengan izin presumption yang akan meletakkan beban bukti ke atas pihak yang mempunyai jagaan dan kawalan ke atas orang tahanan sebagai bertanggungan ke atas kecederaan atau kematian orang tahanan sehingga diasaskan atau dibuktikan sebaliknya. Ini akan dapat menimbangi keadaan di mana monopoli keterangan hanya dimiliki oleh pihak yang melakukan tahanan ke atas orang tahanan atau mangsa bagi kes-kes kejadian kematian dan kecederaan orang tahanan di bawah jagaan mana-mana pihak berkuasa berkaitan. Datuk Pengerusi, saya rasa cadangan dari siap ini cukup bagus kerana cukup banyak berlaku kes kematian di dalam lockup ataupun di penjabat SPRM pun pernah berlaku pada tahun 2009. Cukup banyak kes sebegini berlaku, dan mendiang Syed Muhammad Azlan ini, kes ini berlaku pada tahun lalu. Beliau bukan sampai hari ini tiada seorang pun pihak anggota polis yang telah dibawa ke mahkamah untuk didakwa. Jadi saya rasa cadangan daripada siap ini adalah sangat sesuai kerana dalam kes yang mana orang mati dalam orang tahanan mati di lockup, memang susah untuk kita membuktikan bahawa siapa yang membunuh orang tersebut. Jadi kalau kita boleh meminda kanun kesesakan dan juga akta keterangan, kita meletakkan burden of proof, bukti untuk membuktikan bahawa mereka yang tak buat salah tak atas pihak yang menahan orang itu seperti pihak polis ataupun SPRM ataupun mana-mana pihak yang berkenaan. Ini boleh memberilah jaminan yang lebih besar kepada orang tahanan. Jadi saya nak tanya di sini, cadangan ini bukan datang dari pihak pembangkang, tetapi cadangan ini dibuat oleh siap oleh daripada pengerusi dia. Jadi saya nak tanya pihak kerajaan, terutamanya Jabatan Peguam Negara, sama ada mereka sedang mengkaji cadangan ini dan bila ataupun boleh tak kita tengok satu pindaan ke atas kanun kesesakan dan akta keterangan ini boleh dibentang di parlimen supaya kita boleh memanglah memberi jaminan dan juga protection, perlindungan yang lebih menyeluruh kepada orang tahanan. Sekian sahaja, terima kasih Datuk Pengerusi. Ya, terima kasih sekijang. Terima kasih Datuk Pengerusi. Terus kepada B6 butiran 440000 iaitu Agensi Inovasi Malaysia. Kita lihat ada penurunan sebanyak 6 juta dari segi peruntukan. Kita rasa ini penting untuk peningkatan pemikiran dalam mereka bentuk. Cuma saya nak penjelasan daripada Menteri berkaitan dengan program Duta Inovasi. Di mana program ini nampaknya kalau diberikan tambahan bajet untuk dilaksanakan di bawah Agensi Inovasi Malaysia, maka lebih banyak syarikat akan dapat melaksanakan program berkaitan inovasi. Kemudian kepada butiran 39000 iaitu SPAT, Suruhanjaya Pembatan Awam Malaysia, isu berkaitan dengan teksi ini iaitu penggunaan sistem Uber dan sebagainya ini yang dikatakan telah mengganggu-gugat pemandu-pemandu teksi. Minta perhatian daripada SPAT jika sekiranya tiada action yang dikenakan, tindakan dikenakan kepada software ini ataupun mereka-mereka yang menjalankan perniagaan teksi tanpa permit ini, adakah SPAT bersetuju jika kita buka saja sistem permit kepada semua driver-driver teksi ini, jadi tak payah nak gunakan sistem permit lagi. Kalau betul sistem Uber dan sistem MyTaxi ini kita nak gunakan, kerana tahu memang inilah menjadi permasalahan kepada driver-driver teksi, terutamanya di sekitar Kuala Lumpur. Butiran 04801 pembinaan masjid dan surau, mohon jasa baik daripada pihak Jabatan Perdana Menteri untuk melihat semula permohonan masjid di Felda Pemanis
yang masih belum dapat dilaksanakan. Seterusnya butiran 06000 berkaitan dengan pembinaan bangunan persekutuan. Mohon juga jawapan daripada pihak menteri berkenaan cadangan di daerah Segamat untuk kita wujudkan sebuah bangunan persekutuan. Untuk butiran 16200 yang ini penting, projek jalan-jalan di dalam kawasan Felda. Saya minta kalau boleh peruntukan ini dapat diberikan pada kadar yang yang segera kepada beberapa kawasan, terutamanya di Felda Pemanis, di Felda Redung, di Felda dalam kawasan jiran saya, Jerantut, dan juga di Kuala Krau. Sebab saya tengok jalan-jalan ni memang perlu pembaikan segera, terutamanya selepas keadaan hujan dan sebagainya. Dan kita tahu daripada 319 rancangan ni di seluruh Felda dengan 200 juta ini, satu rancangan akan dapat lebih kurang dalam 627,000 peruntukan untuk baik pulih ataupun pembesaran jalan. Yang terakhir, butiran 16300 iaitu projek sistem bekalan air di kawasan Felda. Saya minta pihak kementerian juga dapat meneliti permohonan daripada Felda Midoi kerana ada beberapa rumah generasi baru yang dibina telah mendapat permohonan untuk diberikan kemasukan air, tetapi ada sedikit masalah berkaitan dengan permohonan mereka. Jadi itu saja Tuan Pengerusi, terima kasih. Kota Raja. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi.